Okey, pagi ni kita try rojak madu katih. Rojak katih madu. Ni tepi nyunyuk. Okey, dengan tepi nyunyuk. Artis kita. Muka artis tengok sikit, muka artis tengok sikit. Yeah. Artis. Jangan main, kupa main. Jangan lupa tag Facebook Sang Madu 3. Dengan hashtag rojak katih madu dapur orang. Okey, hari ni kita test. Tengok. Tengok molek. Kita test. Bah. Makan dulu. Allah payah nak buka macam tak boleh makan je. Oh, berat nanang. Tabak pun. Tolong buka, tolong buka. Tolong buka tu, tolong buka. Aduh. Aduh. Kita nak test. Try tepeng nyuk-nyuk dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuk-nyuk dah. Oh. Sting tu. Bukan nyunyuk dah. Oh tak? Okey. Ha, ni cara buka. Tuang dia buka. Dia ikat macam tak boleh makan. Pastikan ada cok. Pastikan ada cok. Yang ori ya. Yang ori. Okey, cara tuang. Tuang. Selalu. Lepas tu tunggeng. Oh, pekat molek bah. Ambil dah wei mana ni rojak katas ni tapi disebabkan kena paksa makan makan gok ni. Ambil. Okey. Okey. Kita test dulu tengok macam mana. Sedap ke tak? Nanti dulu. Nanti dulu. Pastikan yang ada cok yang ori. Okey, rojak katas madu. Dapur orang. Bu depan, bu depan. Okey, tak depan ni. Kan dah kenal kan. Okey, depan ni kena. Beres bos. Okay, kita test dulu tengok. Kita ada MOU. Sekiranya rojak katih madu ni dapat sambutan, kita akan ekspor ke Indonesia. Itu dia. Ke Jakarta. Pasaran lepas PKP, insyaAllah. Okay, kita try dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dah telang ke ni? Baru ngak-ngak-ngak-ngak ni. Baru denyuk lah. Aduh! Kapit lah ni lah, bibir. Barang lah. Eh, barang. Tak sesi lagi ni. Nak jet lagi ni. Kau boleh free. Tapi betul, tuan-tuan. Ni dah terkenal seluruh dunia. Seluruh dunia pula. Seluruh Malaysia. Dah sampai Putrajaya. Sampai jual baru saat ni, orang KL pula mari beli. Memang dah menjadi satu ikon. Dua orang dah pelanggan KL gini. Produk tradisional di Hulu Terengganu, di Kuala Berang, di Bukit Tobak. Marilah nak percaya. Kalau rasa tak sedap, ambil cuah lalu. Saya bayar, free je. Ni jaminan. Jaminan kualiti. Ada quality control tak? Ada. Okey, makan. Mari Ken buat kerja, Ken. Mari buat kerja. Okey, mari. Apa kerja mari dah? Kerja mari dah. Untuk stok hari ni. Hari ni, sampai tengah hari ni saja diberitakan dah 250 buku habis. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Betul, benar, betul. Buku. Ni betul, bukan cerita reka-reka ni. Betul. Sebab kita ni daripada Masang FM ni. Masang FM. Masang FM. Pak ni baru manis. Okey, jadi untuk mendapatkan rasa dapur kayu arang yang ori, saya jemput mari semua ke kampung Bukit Tobak. Jumpa dengan tokel kita ni, ori juga. Ramai tunjuk muka sikit. Ni tokel. Aduh, peace. Bukan handsome, porong je. Tak, gini je. Porong je, tapi hulu. Awet gila. Tepen nyunyuk. Awet gila, boh. Tapi tak berani je, bini marah. Bukan nak ke mana. Bukan nak ke mana. Okay, bye. Test sekali lagi. Last. See you. Bye.